Yang manakah yang betul tentang hasil kerajaan? Yang pertama, contoh cukai tak langsung ialah bayaran lesen dan permit. Betul ke? Okey, lesen dan permit tu adalah hasil kerajaan, betul hasil kerajaan, tapi hasil yang bukan daripada cukai. Hasil bukan cukai. Kalau dia kata cukai tak langsung, salah lah. Okey, nombor dua. Sumber hasil kerajaan terdiri daripada hasil cukai dan hasil bukan cukai. Ya, betul. Nombor dua, betul. Okey, nombor tiga. Cukai merupakan bayaran wajib dalam bentuk wang yang dikenakan kerajaan. Betul. Okey, nombor empat. Cukai langsung merupakan cukai yang beban cukainya boleh dipindahkan kepada pihak lain. Betul ke? Kalau boleh dipindahkan, itu cukai tak langsung. Bukan cukai langsung, so salah. Jawapan dia adalah 2 dan 3 B, bola.